Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita semasa. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, keluar amaran hujan lebat berterusan tahap buruk dijangka berlaku di 6 lokaliti di Terengganu hingga esok. Kawasan tersebut membabitkan Setiu, Kuala Nerus, Hulu Terengganu, Kuala Terengganu, Marang dan Dungun. Amaran hujan berterusan tahap waspada sehingga esok turut dikeluarkan bagi Kelantan. Ia meliputi Tumpad, Pasir Mas, Kota Baru, Tanah Merah, Bacok, Macang dan Pasir Putih. Di Terengganu pula membabitkan Besut dan Kemaman, manakala di Pahang membabitkan daerah Kuantan. Mengenai status stesen telemetri Jabatan Pengairan dan Saliran, beberapa sungai di Pahang, Perlis, Sabah, Sarawak dan Terengganu berada di paras bahaya. Antaranya ialah Sungai Rompin di Pahang, Sungai Arau, Perlis, Sungai Terengganu di Terengganu, Batang Oya Sibu di Sarawak serta Sungai Kenabatangan di Sabah. Kontraktor tempatan mempunyai keupayaan kewangan dan operasi yang baik akan diberi keutamaan untuk kontrak-kontrak kerajaan. Timbalan Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, ia penting memandangkan kontraktor tempatan lebih mahir dan memahami seluk-beluk pembekalan bahan pembinaan serta harga. Beliau mengambil contoh projek-projek di Pulau Labuan membabitkan bahan pembinaan yang perlu dibawa dari tanah besar Sabah. Kontraktor-kontraktor yang melakukan projek di Labuan memahami kos logistik ini. Ia boleh meningkatkan kos sehingga 30%. Oleh itu, ada penamatan-penamatan kontraktor-kontraktor yang tidak berupaya mengatasi kenaikan kos akibat logistik. Ahmad Maslan turut memaklumkan surat setuju terima SST bagi klinik kesihatan di Kampung Bebuluh telah diserahkan kepada kontraktor yang terpilih. Projek itu dianggar bernilai RM26.821 juta dengan tempoh pembinaan mengambil masa 3 tahun. Pulau Pinang menganjurkan program penanaman 1 juta pokok dalam sehari yang pertama di Malaysia bersempena Hari Bumi yang akan dilaksanakan pada 22 April nanti. Usaha penghijauan negeri itu akan melibatkan komuniti, sektor kerajaan, badan korporat dan sukarelawan. Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yew berkata ia merupakan idea yang menggambling tenaga bersama rakyat demi mencapai satu matlamat besar. Merasakan ini satu idea yang amat berani sebab tak pernah satu projek alam sekitar yang menggembelingkan tenaga rakyat bagi mencapai satu outcome yang begitu menakjubkan. Jadi ini satu projek yang boleh menginspirasikan seluruh negara. Program itu diterajui Yayasan Amal Tuan Yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang dengan kerjasama Pejabat Esko Perumahan dan Alam Sekitar Negeri. Program itu juga bagi menjayakan visi Pinang 2030 iaitu Negeri Hijau dan Pintar sebagai hala tuju dalam pentadbiran kerajaan negeri. Saudara seorang lelaki warga emas maut selepas motosikal yang ditungganginya dirempuh sebuah lori trailer. Kemalangan berlaku di Simpang Tiga Jerai, Jalan Baru Kulim, Baling Gerik dekat Baling Kedah awal pagi tadi. Ketua Polis Daerah Baling, Subintenden Syamsuddin Mahmud berkata dalam kejadian kira-kira pukul 12.30 malam itu, mangsa Hashim Ahmad, 68 tahun, dalam perjalanan dari arah Kampung Iboy ke Kampung Kuang. Mangsa yang menunggang motosikal seorang diri telah keluar arah simpang di sebelah kiri untuk ke sebelah kanan jalan secara mengejut sebelum dilanggar lori. Akibat rempuhan tersebut, mangsa yang bekerja kampung disahkan meninggal dunia di tempat kejadian akibat cedera parah di kepala. Mat mangsa dihantar ke unit forensik Hospital Kulim untuk bedah siasat. Manakala pemandu dan kelindan lori yang berasal dari Kota Baru, Kelantan tidak mengalami sebarang kecederaan. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Baik, berita semasa berakhir di sini dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.